Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, tak puas hati Menteri Besar Negeri Sembilan, isu dalaman parti, empat adun PKR. Berita sepenuhnya. Isu akar umbi hilang kepercayaan terhadap Menteri Besar Aminuddin Harun selaku pengerusi PKR Negeri merupakan urusan dalaman parti, kata empat adun Negeri Sembilan. Empat adun PKR itu mengeluarkan penjelasan tersebut selepas kenyataan umum oleh akar umbi parti terhadap Aminuddin semalam menimbulkan kebimbangan ia boleh menjejaskan kestabilan Kerajaan Negeri Sembilan pimpinan Pakatan Harapan. Ini kerana empat adun berkenan iaitu Ismail Ahmad Labu, M. Ravi Sri Tanjung, Muhammad Rafi Abdul Malik Ampangan dan Michael Yu Ching Chua turut menandatangani kenyataan akar umbi semalam. Namun sejak itu Yek menolak pembabitannya dan menegaskan perkara itu harus diselesaikan secara dalaman. Keempat-empat adun itu pada satu kenyataan baru hari ini meminta campur tangan Presiden PKR Anwar Ibrahim. Kami mengambil maklum bahwa ramai antara pendukung parti PKR tidak berpuas hati dengan prestasi Aminuddin Harun selaku pengerusi MPN PKR Negeri Sembilan. Isu ini adalah masalah dalaman parti. Kami menyokong penuh Anwar Ibrahim selaku Presiden Parti Keadilan Rakyat dan berkeyakinan penuh terhadap kebijaksanaan Anwar Ibrahim untuk menyelesaikan kemelut ini, kata empat adun itu. Awal hari ini, adun Cena Anthony Lok berkata dia telah menerima pertanyaan mengenai kestabilan Kerajaan Negeri Sembilan susulan langkah yang dibuat oleh akar umbi PKR. Lok yang juga pengerusi DAP Negeri Sembilan menegaskan masalah urusan itu dalaman PKR dan ditujukan kepada Aminuddin dalam kapasiti sebagai pengerusi PKR Negeri dan bukan sebagai Menteri Besar. Pakatan Harapan mempunyai 20 wakil rakyat dalam keseluruhan 36 anggota DUN. Mereka terdiri daripada 11 wakil DAP, 6 PKR dan 3 orang amanah. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.